Rendang telur puyuh dengan kacang panjang. Jom kita cek resipi. 1 inci halia, 1 inci kunyit hidup, 1 inci lengkuas dan 3 ulas bawang putih, 2 batang serai, 7 biji cili api, 5 biji bawang merah. Hiriskan kesemuanya dan blend dengan sedikit air sehingga betul-betul halus. Panaskan minyak, tumiskan bahan kisar tadi. Dan tambahkan 3 sudu cili kisar. Masa ni boleh adjust, tambahkan cili kisar atau kunyit serbuk untuk menjadikan kuah rendang seakan-akan warna orange. Bolehlah tumis sehingga bahan tumisan ini garing dan naik bau. Apabila telah kering macam ni, bolehlah tambahkan setengah cawan santan pekat, perisakan dengan garam dan serbuk perasa. Kacau sebati dan saya gunakan sedikit saja gula, lebih kurang setengah sudu. Kalau yang minat manis tu boleh tambah lagi. Kacau sebati dan boleh masukkan kacang panjang. Masak 5 minit, apabila kacang panjang telah lembut, boleh masukkan 30 biji telur puyuh yang telah direbus. Tambahkan hirisan daun kunyit dan jika suka boleh tambahkan daun limau purut. Kacau sebati dan rendang telur puyuh dengan kacang kita pun dah siap. Boleh gunakan cara yang sama untuk buat rendang ayam. Rendang ni sangat-sangat sedap untuk makan dengan nasi lemak atau pulut. Makan dengan nasi putih je pun, memang mantap. Selamat mencuba.